Allah Subhanahu wa taala telah menghalalkan manusia bernikah kahwin. Malahan perkahwinan merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita dapati junjungan kita sentiasa menggalakkan umatnya bernikah kahwin. Siapa yang berkahwin bererti ia telah menyempurnakan separuh dari agama. Maka hendaklah ia bertakwa kepada Allah pada sebahagian yang lain ia masih berkahwin. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawijuka ala ma'amarallahu bihi min imsakin bima'ruf au tasrihin bi ihsan. Fathi awfa bin Za'in. Saya nikahkan dan saya kahwinkan akan dikau akan Humaira binti Hasnan yang telah berwakil-walikan bapaknya kepada saya dengan mas kahwin sebanyak RM15,000 tunai. Okey dah. Barakallahu laka wa barakallahu alaika wa jam'u bainakuma bil khair. A'udzubillahi minasyaitanir rajim.